Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Danish bin Ayub. Nombor pendaftaran saya 15 DTK 18F 1035. Saya kursus DTK. Jabatan saya JKE. Dan saya LI di sebuah sekolah yang bernama SMK Toh Indra Wangsa Ahmad, Sekolah Menengah. Kita boleh lihat sekarang, ini carta organisasi saya, di mana ketua di situ yang paling atas sekali adalah pengetua Encik Kamil Suhaimi bin Muhammad Yusof. Dan kita boleh lihat yang logo di atas tu adalah logo sekolah saya. Okey, ini adalah secara ringkasnya aktiviti saya dekat sekolah tu secara mingguan. Pada minggu pertama, saya membaiki dan mengenal pasti kerosakan komputer. Apa yang saya cakap mengenal pasti tu, macam saya akan test. Macam ada satu PC yang rosak, saya akan test dulu, saya akan pasang dulu dan saya akan tengok apa output yang akan terjadi. Bila saya dah kenal pasti output yang terjadi, saya akan kenal pasti jenis-jenis kerosakan, berpunca daripada apa. Kalau ada spare part ataupun komponen yang masih boleh pakai, yang masih elok atau yang masih baru, saya akan tukar. Tapi kalau tak ada spare part tu, saya akan inform je kepada orang atas saya, guru-guru. Pada minggu kedua pula, saya lebih kepada membantu murid-murid melaksanakan projek diorang yang berasaskan database. Sebab saya pernah belajar database pada SEM 3, dan saya tak banyak sangat ilmu, tapi saya bolehlah membantu sikit-sikit. Pada minggu ketiga pula, saya membaiki printer dan saya lebih kepada membantu murid-murid tu melaksanakan database. Minggu keempat, saya key in data menggunakan Microsoft Excel, dan ada masalah pada satu printer ni di mana dia tak ada driver. Jadi saya install driver. Minggu kelima pula, saya hanya key in data menggunakan Microsoft Excel saja, dan saya pasang satu set printer sekali dengan driver semua. Minggu ke-6, saya ada membaiki masalah rangkaian wifi di mana satu komputer tu tak dapat connect dengan wifi. Dan bila saya tengok, ianya hanya masalah pada driver adapter tersebut sahajalah. Lepas tu saya pada minggu ke-6 juga saya melakukan installation software Scratch untuk diguna pakai oleh murid-murid tingkatan 3. Minggu ke-7, saya diberi satu komputer untuk servis sampai lajulah komputer tu, CPU saja. Minggu ke-8, saya lebih kepada membuat satu skema soalan peperiksaan menggunakan Microsoft Word. Lepas tu saya memasang CPU pada wayar-wayar dia. Saya memasang wayar-wayar sambungan dia lah. Lepas tu saya letakkan dia di meja komputer tersebut. Dan saya juga menukar cartridge printer. Minggu ke-9, saya set up one set komputer bersama dengan monitor dia, bersama dengan printer, segala software saya downloadkan, driver dia. Lepas tu saya ajar murid-murid tersebut menggunakan komputer tu yang saya telah sediakan. Minggu ke-10, saya lebih memasukkan data menggunakan Microsoft Excel je lah, saya key in je. Sama juga dengan minggu 11, cuma minggu 11 ada seorang guru yang masalah pada printer dia. Jadi saya ditugaskan untuk mengenal pasti kerosakan lah. Tapi waktu tu saya tak ada alat-alat dia, jadi saya tak boleh buat. Lepas tu saya set up komputer lagi. Pada minggu 12, saya menambah komponen pada CPU, yang mana komponen tu adalah adapter wireless adapter TP-Link. Saya masukkan dalam CPU tu. Lepas tu saya installkan driver dia. Pada minggu 13, saya set up desktop full set bersama monitor di Muhammad ICT lagi. Sebab waktu tu kita kekurangan satu komputer, jadi saya pasang ada lagi satu one set komputer dekat meja untuk digunakan untuk murid-murid lah. Minggu 14, saya key in data. Lepas tu ada satu laptop PK1 ni, dia ada masalah
tak ada bunyi. Bila pasang YouTube ke, pasang apa-apa ke, dia tak ada keluar bunyi. Dia memang tak ada langsung. Kita keluarkan volume pun kita tak ada apa-apa. Jadi saya mula-mula saya check dulu. Saya cuba kuatkan volume, saya cuba mute unmute. Lepas tu saya tengok dia punya driver. Rupanya driver dia dah out to date. Jadi saya tolong updatekan je lah driver dia. Bila dah update, berjaya. Minggu ke-15 pula saya key in data menggunakan Microsoft Excel. Minggu ke-16 saya mengenal pasti dan membetulkan kesalahan database murid-murid. Pada awal saya tolong murid-murid buat. Bila diorang dah siap, ada yang error, saya tolong check pula. Ada kesalahan penulisan, kesalahan salah save location file database dia. Minggu 17 saya waktu tu minggu 17 ni kawasan saya tu adalah kawasan banjir. Jadi saya ditugaskan untuk tempatkan CPU yang banyak-banyak tu dalam ICT tu, tempatkan di atas meja yang lebih selamat dan lebih tinggi sebab takut air naik. Jadi saya pada minggu 17 ni saya lebih cabut wayar dia dan saya letakkan CPU. Ada 42 CPU dalam ICT. Minggu 18 saya key in data. Lepas tu saya ada komputer-komputer yang dah rosak dekat ICT tu, saya cuba baiki satu-satu. Lepas tu ada guru-guru minta install software XAMPP, Bracket, Lightroom. Saya akan install lah dekat komputer-komputer yang akan digunakan oleh murid. Minggu 19 pula, minggu 19 ni saya hanya pasang komputer yang saya cabut waktu banjir tu. Saya pasang balik 42 komputer. Minggu 20 saya nak bagi sumbangan pada ICT. Saya repair, saya cuba diagnose satu komputer yang rosak. Saya cuba buat balik dan saya masukkan satu website yang kawan saya buat lah. Website tu untuk kaunter ICT. Kiranya kalau ada orang nak book ICT tu, dia boleh gunakan komputer tu. Jadi kawan saya ni, rakan kerja saya ni, dia buat website tu. Saya cuba baiki satu komputer untuk letakkan. Dan saya dapat baiki satu komputer lah dan saya letakkan kat situ. Masalah komputer tersebut hanya simple je, hanya RAM dan dia punya processor. Jadi saya tukar je sebab ada komputer yang dah rosak cuma processor dia elok. Jadi saya tukarkan je yang dah dipakai. Dan komputer tu sekarang ada dekat ICT lah, dan sedang digunakan. Laporan teknikal saya pula, saya sepanjang saya LI dekat sekolah tu, yang apa yang saya dapat ketahui tentang mencipta bekalan data yang lengkap. Kiranya saya lebih dapat memantapkan lagi lah ilmu saya untuk buat create satu database yang lengkap lah untuk diguna pakai. Sebab banyak saya tengok murid-murid tu buat, lepas tu saya tengok cikgu-cikgu tu pun mengajar murid, dan sedikit saya pun mengambil ilmu yang dia ajar pada murid-murid tersebut dan saya gunakan untuk mengajar diorang balik. Bukan mengajar, membetulkan diorang balik. Selain itu, saya juga dapat ilmu untuk mengenal pasti dan membaik pulih kerosakan pada komputer. Ada dua yang saya belajar. Ada dua masalah lah pada komputer ni yang saya dapat belajar. Satu software dan satu hardware. Masalah pada software ni ialah masalah pembaikan komputer berasaskan perisian umumnya berkaitan dengan konfigurasi atau pembaharuan sistem OS. Kiranya macam dia punya OS tu, operation system dia tu, macam Windows dia dah tak boleh pakai ke, dah corrupt. Setengah tu macam ada virus dalam tu. Kiranya cara saya nak membaiki tu, saya cuma perlu format dan saya buat sistem recovery menggunakan bootable Windows yang saya ada. Kadang-kadang ada masalah macam isu-isu internet tak boleh connect. Semua tu software lah. Saya macam update driver, macam tu je. Kalau dari segi hardware pula,
hardware ni khusus dia dalam CPU lah, komponen-komponen dia pada fizikal komputer tu. Kadang-kadang bila kita pasang, komputer tak ada output. Kadang-kadang dia kipas tu akan bunyi kuat tapi tak ada output. Kadang-kadang dia ada output tapi macam kabur-kabur. Semua tu bagi saya hardware lah, masalah hardware. Dan masalah hardware ni susah sikit nak kenal pasti lah, sebab kita kena check satu-satu komputer, kita kena pasang dan kita kena tukar satu-satu hardware dia, komponen dia, baru kita dapat tahu komponen mana yang rosak. Okay, kesimpulan dia, pengalaman semasa saya menjalani internship ni adalah satu pengalaman yang sangat baik lah dan bermanfaat pada diri saya pada masa sekarang dan pada masa hadapan ketika saya memasuki alam kerja. Saya dapat bertemu pelbagai jenis manusia dan sikap dalam latar belakang yang berbeza, di mana saya yakin mereka akan membantu saya menyediakan peluang pekerjaan pada masa hadapan. Contohnya, banyaklah guru-guru yang saya kenal yang boleh ajar saya pasal komputer. Macam diorang mengajar bukannya subjek komputer kadang-kadang, tapi diorang lebih mahir sebab diorang mengkaji. Terutama cikgu-cikgu lelaki. Cikgu perempuan pun banyak yang pandai dalam ilmu komputer yang boleh mengajar saya. Printer, diorang yang mengajar saya tukar cartridge. Diorang yang mengajar saya macam kalau ada masalah pada printer tu, apa yang saya kena buat, paper jam. Diorang yang mengajar saya. Semasa saya mula belajar, semasa latihan amali, saya tidak menyangka bahawa saya akan memahami apa yang saya pelajari, kerana saya menghadapi masalah mengambil masa yang lama untuk memahami sesuatu yang saya ingin belajar. Saya memang susah sikit lah nak belajar satu benda tu. Tapi waktu saya dekat internship ni, saya tak sangka lah yang saya dapat banyak ilmu. Daripada saya zero sampai saya boleh membaiki satu komputer, dua komputer. Tapi banyak komputer yang saya dapat baiki waktu dekat sekolah tu. Akhir sekali, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada pihak yang banyak membantu saya sepanjang saya menjalani internship. Pihak politeknik, pihak sekolah yang saya intern, banyak sangat membantu saya. Kadang-kadang saya tak tahu apa-apa, saya akan tanya lecturer panel saya yang bertanggungjawab. Dan saya harap ilmu yang saya pelajari dalam internship saya ni dapat saya bawa ke alam pekerjaan lah, dan saya dapat laksanakan dengan lebih baik. Sekian, terima kasih.